Kata Imam Syafi'i bahawasanya yang terlebih menganiayai diri itu bagi barang siapa yang merendahkan dirinya akan seseorang yang tiada memuliakan dia dan dipujinya akan barang siapa yang tiada dikenalnya dan dikasihinya akan sahabat dan dipujinya akan barang siapa yang tiada dikenalnya dan dikasihinya akan sahabat yang tiada memberi manfaat akan dia. Okey, 3 perkara ya. Imam Syafi'i kata orang yang menganiaya diri ialah dia tu merendahkan dirinya akan orang yang tiada memuliakan dia. Maksudnya, nampak tak? Kita ni tu perempuan jangan merendah diri membabi buta. Imam Syafi'i kata orang yang menganiaya diri dia bila dia merendahkan diri kepada orang yang selalu hina-hina dia. Selalu hina-hina dia, kita pun rendah diri pada dia. Salah. Satu saya kata ilmu ni penting. Kalau tasawuf, Imam Syafi'i kata sebarang siapa yang tasawuf saja bodoh. Barang siapa yang fiqh saja keras. Kalau tasawuf saja bodoh. Jadi kita tasawuf dengan fiqh nak kena pandai. Jadi kalau orang tu menghina-hina kita, tak boleh kita merendah diri pada dia. Jadi kita mesti berdiri depan dia, bukan sombong, tapi berdiri depan dia dengan gah. Understand? Yes. Kena berdiri dengan gah. Sebab dia kerja dia menghina kita. Jangan kita merendah diri kat dia, tak boleh. Itu menganiaya diri namanya. Yang kedua, kita ni merendah diri kepada orang yang miskin, tuan-tuan. Orang yang miskin, orang yang merendah diri yang kita. Macam kita, katalah kita ni, kalau perempuan, katalah kita ni, katalah ulama', kita berjalan dengan orang pun sanjung-sanjung kita. Jangan kita datang jalan dengan, kita pun tahu kita orang hormat dia. Jangan begitu. Kita masuk dalam perihal dia. Kalau dia lembut, kita belum jadi, dia pun senang nak sembang dengan kita. Cuma kena hati-hati. Katakan tuan-tuan tu sultan ke, pembesar ke, apa kan. Ketika kita bercampur dengan masyarakat, jangan sampai kita jadi, sampai orang tu bertepuk tampang kita, tak boleh. Bercakap, rendah diri, tapi jangan sampai bertepuk tampar. Sebab bertepuk tampar tu dah jadi macam jatuh kehormatan kita. Boleh faham? Sama, ulama' pun sama, tak boleh orang bertepuk tampar. Kita bergaul dengan dia, senyum-senyum, ketawa-ketawa, ya. Tapi jangan ada had, jangan sampai maruah jatuh sehabis-habis jatuh. Boleh faham? Jadi benda-benda tu nak kena tahu. Okey. Saya tempoh hari saya tegur budak-budak suluk ni. Budak-budak suluk ni kan suluk dengan pakcik-pakcik kan. Dia orang kan umur baru 20 tahun. Pakcik-pakcik ni kan sebab nak merendah diri semua kan. Merendah diri, budak-budak ni pun ketawa-ketawa dia tepuk yang pakcik tu. Saya tengok, ini dah melampau ni. Pakcik tu tak tahu je lah kan. Padahal pakcik-pakcik dia mesti dah, dia tak naklah jadi gaduh. Tapi saya, sebabkan saya ada. Kalau saya tak ada, memang melarat lah mana tu. Tu saya tegur. Saya memang pantang tuan-tuan. Kalau orang tu bawah kekuasaan saya, memang kalau saya boleh bentuk, saya bentuk lah. Menangis lah. Kecil hati lah, saya bentuk lah. Tapi budak-budak ni tak kecil hati. Jadi kena jaga tu. Jadi kita, macam kita, katalah kita, ayah kita ada kawan kan. Kita sama-sama dengan ayah kita pergi mancing dengan kawan dia. Kawan dia dengan kawan ayah kita, dengan kita anggap macam kawan. Kita boleh berkawan dengan dia, tapi jangan anggap dia kawan. Sebab dia standard dia dengan ayah kita. Jangan ditampar banyak, jangan ditepuk-tepuk pula dia. Kalau ayah kita tepuk dia, tak apa, dia kawan dia. Kita jangan. Jadi nak kena faham tu. Jadi kiaskan perkara ni yang saya bagi ni kepada masalah perempuan. Kau ada anak dara ke apa ke, kena pandai benda, kena pandai. Okay. Jadi tengok tempat ya di mana kita nak kena rendah diri. Kemudian dan dipujinya akan barang yang tiada dan dipujinya akan barang siapa yang tiada dikenalnya. Okey. Dia tak kenal pun orang tu. Tapi sebabkan nak tunjuk baik kononnya, dia pun puji. Orang tu orang bagus tu. Itu orang banyak jasa tu. Itu orang alim tu, padahal tak kenal pun. Istimewa lagi kalau lah orang tu bawa ajaran sesat pula, kita kata dia alim, habis. Kita akan dapat dosa jariah. Bila kita puji orang tu, ini tuan guru ni, kita kata, rupa dia bawa Wahabi. Orang pun kata dia tuan guru. Orang pun ikut dia. Orang ikut tu atas sebab kita puji dia. Selain ramai orang ikut tu, seramai itulah kita punya ni. Sebab orang jadi sesat sebab lidah kita. Nampak? Jadi jangan puji orang yang tak sepatutnya. Kemudian dikasih akan sahabat yang tiada memberi manfaat akan dia. Okey, sahabat yang tiada memberi manfaat sama juga ya, sahabat yang tak boleh bawa kita, tak boleh membentuk kita, tak boleh tak boleh menegur kita ke, macam itulah. Tak boleh bawa kita kepada akhirat. Jadi sahabat yang tak boleh bagi manfaat kepada kita, kita kasih, itu alamat orang tu menganiayai
diri sendiri. Memberi manfaat ni bukan memberi manfaat macam duniawi saja, tak. Dia tu mesti sahabat yang boleh sahabat menegur sahabat macam mana puan-puan? Bukan sahabat Rasulullah, kita sesama kawan. Tegur kawan ni macam mana? Tak boleh. Tegur apa? Nak tegur Kalau kita nak tegur sahabat, dia buat tak elok. dia nak buat tak elok, kita nak tegur kawan kita, bukan tegur je. Kita boleh tegur saja, terus direct. Kalau kita yakin dan kita memang dengan dia tu sangat rapat, sekira-kira kita rasa dia tak kecil hati. Nampak tak? Kalau lah kita rasa dia ni, kita rasa oh sahabat ni kawan-kawan je kan, kita pun tegur je. Kalau dia kecil hati, kita jatuh kita punya standard kawan kita dengan dia. Maksudnya dia dengan kita boleh ditolak kita, dikeluarkan kita daripada senarai sahabat baik. Sebab sahabat baik itu adalah memimpin dan menegur. Tapi maksud memimpin dan menegur bukan memecahkan hati kawan tu. Jadi satu saya kata dekat sini kena cerdik. Sama juga macam kita, macam apa? Macam kita ni bila menegur tuan-tuan, ataupun kita mengajak untuk mendidik. Dia bukan sekali hari ni tegur, hari ni didik, hari ni jadi, tak. Jadi bukan hari tu kita tegur, hari tu jadi. Jadi kita kena sabar dan cerdik. Jadi kawan-kawan yang sebenar ialah kawan-kawan kawan-kawan yang dapat mendidik, ataupun kawan-kawan yang bahasa kita jaga hatilah, pandai jaga persahabatan. Okey. Dan berhimpunlah segala